Dua cara mudah nak kira keluasan bumbung. Sebelum korang memulakan pengiraan keluasan bumbung, dua dokumen utama yang korang perlu rujuk. Dokumen yang pertama adalah roof plan. Dokumen yang kedua adalah section view. Kenapa korang perlu rujuk pada section view? Paling tidak, rujuk mana-mana drawing yang kebiasaannya di dalam section view inilah kita akan dapati pitch roof angle. Untuk kes ini, pitch roof angle dia adalah 28 degree. Memandangkan bumbung kita mempunyai angle yang tertentu. Jadi suka untuk saya kongsikan di sini, bagi pengiraan keluasan bumbung yang lebih tepat, nak ke tidak, kita wajib guna Theorem Pythagoras. Sekarang cuba korang bayangkan, berdasarkan kita punya roof plan, keluasan roof plan kita berada pada area mendatar, horizontal, yang mana bumbung kita ada angle. Jadi keluasan sebenar adalah pada pitch roof area. Disebabkan oleh itu, kita terpaksa guna. Nak tak nak, ini adalah cara yang paling tepat. Kita terpaksa guna cos theta equal to plane roof area divide by pitch roof area. Jadi kalau korang masih ingat tentang Theorem Pythagoras, cos theta ini adalah bersamaan dengan jarak yang bersebelahan dengan angle kita divide by hypotenuse. Jadi untuk kes ini, jarak yang bersebelahan itu kita akan gantikan dengan plane roof area, manakala hypotenuse mewakili pitch roof area. Sekarang kita bayangkan bumbung kita adalah jenis gable roof ataupun bumbung jenis A, yang mana kita ada dua pitch, satu sebelah sini dan satu lagi sebelah sini. Jadi kalau ikutkan konsep yang sebenar, kita boleh sahaja convertkan dia pada single pitch, yang mana bila single pitch ini keluasannya hanya sama sahaja. Sebab kalau kita ambil, bayangkan yang saya punya mouse ini berada sebelah kanan, dan manakala satu pitch angle lagi berada di sebelah kiri. Jadi kalau kita angkat tegak selari dengan yang sebelah kanan, bentuknya akan jadi begini. Jadi berdasarkan Theorem Pythagoras ini, pitch roof area kita boleh dicari dengan menggunakan formula ini, yang mana cos theta bersamaan dengan plane roof area divide by pitch roof area. Pitch roof area ini kita pindahkan sebelah kiri dan cos theta akan dipindahkan sebelah kanan. Akhir formula yang kita akan dapat adalah pitch roof area bersamaan dengan plane roof area dibahagikan dengan cos theta. Pengiraan secara manual ini sangat sesuai jika korang hanya mempunyai drawing hard copy. Jadi langkah paling baik untuk korang laksanakan adalah dengan membuat section zoning. Jadi dalam case drawing yang saya tunjukkan di sini, saya mempunyai grid line bermula pada A sehingga F dan 1 sehingga 6. Jadi berdasarkan kepada roof plan yang saya ada ini, saya boleh buat zoning bagi zone A, iaitu bermula pada grid line A sehingga A1 dan 2 sehingga 4 bagi zone A. Manakala bagi zone B, saya boleh zoning bagi bermula untuk A1 sehingga E dan melibatkan grid line 2 sehingga 6. Seterusnya zone C. Zone C melibatkan grid line D sehingga E dan 1 sehingga 2. Dan terakhir, saya boleh buat 4 zoning, iaitu zone D yang melibatkan grid line EF dan 4, 6. Saya akan gunakan contoh untuk zone A untuk mengira keluasan bumbung. Jadi zone A ini melibatkan grid line A hingga A1, 2 hingga 4. Langkah pertama yang perlu kita dapatkan adalah untuk mendapatkan length dan juga width. Memandangkan keluasan bumbung kita adalah dalam bentuk segi 4. Jadi length kita assume ataupun kita terus boleh set atau gambarkan
Jarak yang melibatkan dengan horizontal adalah length, manakala jarak yang melibatkan dengan vertical adalah width. Jadi untuk length yang mana ia melibatkan grid line A sehingga A1, rujuk pada drawing ini dia melibatkan dengan jarak 2.5 meter. Suka untuk saya ingatkan adalah cuba kenal pasti dimension style bagi setiap drawing yang ada di tangan anda. Kalau kes untuk drawing saya ini, dimensionnya adalah bermula daripada external wall to external wall. Normally, drawing yang kita dapat adalah daripada jarak center to center. Mengenali dimension style ini sangat penting supaya korang tak tersalah ambil jarak ataupun ambil dimension. Kembali kepada length A hingga A1. Jarak saya tadi adalah 2.5 meter. Kemudian saya perlu tambahkan dengan if. If ini adalah bumbung yang cover pada kaki 5. Untuk jarak A hingga A1 ini dinyatakan jarak if adalah 750 mm ataupun 2 kaki 6 inci. Jadi saya perlu tambahkan. Namun begitu, saya juga perlu tolak sebab dimension saya bermula di sini, manakala zone A saya di sebelah dalam sikit daripada A1, yang mana dia terpaksa tolak dengan if yang cover pada zone B nanti. Jadi length yang saya dapat di sini adalah 2.5 meter. Seterusnya untuk width saya akan mulakan daripada jarak 2 sehingga 4 ini, dan jaraknya daripada luar dinding external wall to external wall. Jadi jaraknya melibatkan dengan 7.38 meter. Dekat sini saya perlu tambahkan dengan 2 if, iaitu pada grid line 2. Dan satu lagi pada grid line 4 di bawah ini. Jadi total width yang saya dapat adalah 8.8 meter. Setelah kita dah dapat length dan juga width, kita boleh teruskan untuk mengira keluasan. Tetapi keluasan yang kita kira ini sekali lagi adalah plan roof area. Untuk dapatkan pitch roof area, kita perlu ingat yang tadi kita perlu pakai formula plan roof area divide by cos theta. Jadi saya punya plan roof area tadi adalah 22.19 meter square divide by cos 28 degree. Untuk mengira pitch roof area, korang perlukan kalkulator saintifik. Jadi untuk menyelesaikan operasi matematik ini, korang hanya menggunakan kalkulator dengan menekan 22.19 bahagikan dengan cos 28 dan it equal. Berdasarkan jawapan kalkulator kita ini, kita dapat 25.13 meter square. Maka berdasarkan jawapan yang kita perolehi tadi bagi pitch roof area dengan sudutnya 28 darjah, keluasan yang kita perolehi 25.13 meter square adalah lebih luas berbanding dengan keluasan plan roof area. Jadi sangat penting untuk korang menggunakan Theorem Pythagoras dalam mengira keluasan bumbung. Pengiraan bagi zon A telah selesai, yang mana melibatkan grid line A hingga A1 dan 2 hingga grid line 4. Jadi korang boleh teruskan untuk zon B. Jadi di sini untuk zon B saya dapat jawapan 209.12 meter square. Manakala untuk zon C saya dapat 18.16 meter square dan zon D adalah 33.09 meter square. Jadi untuk keseluruhan luas bumbung bagi projek yang saya ada di tangan saya ini melibatkan dengan penambahan bagi keluasan zon A tambah zon B tambah zon C tambah zon D. Jadi dengan menggunakan kaedah manual ini, kita memperolehi jawapan total pitch roof area adalah
285.5 meter square. Korang dialu-alukan untuk menyemak jawapan ini. Sila nyatakan jawapan korang di ruangan komen di bawah. Nanti kita akan cek sama-sama. Pada sesiapa yang berminat, saya ada sediakan contoh pengiraan ini di dalam bentuk dimension paper dengan format Excel dan PDF sebagai rujukan. Dapatkannya melalui link di ruangan komen yang pertama di bawah. Cara kedua ini adalah yang paling mudah dan cepat. Ianya sangat sesuai kepada sesiapa yang familiar dengan menggunakan software AutoCAD. Di dalam AutoCAD ini kita akan menggunakan draw features kita iaitu Polyline. Sama ada korang boleh gunakan dekat tab dekat atas ini ikonnya Polyline di sini, atau pergi dekat command dan type PL enter. Sekarang kita dah dalam mode Polyline. Jadi untuk melukis polyline bagi roof, kita akan mula pada bahagian bucu. Jadi korang boleh zoom sampai sehingga bucu di sini. Kita bermula pada bucu sebelah kanan atas dan mulakan pada hujung-hujung bucu kita. Kita akan buat parameter roof. Okey, teruskan. Terusnya di sini. Okey. Hingga hujung di sini. Hujung di sini. Hujung di sini. Right. So sekarang kita akan sampai kembali tutup close dekat kita punya permulaan tadi. Sama ada korang boleh pakai mouse sahaja pick dekat hujung, atau korang boleh pakai command iaitu tekan C enter. Done. Apabila polyline bagi parameter bumbung kita dah selesai, jadi korang boleh pick dekat polyline tadi, kemudian bagi dekat command type list ataupun singkatannya adalah LI. Sekarang list kita dah keluar dan ini adalah area bagi roof plan kita. Jadi kena ingat ya, drawing ini adalah dalam unit milimeter dan ini keluasannya di dalam unit milimeter. Jadi korang kena convert kepada meter square nanti. Korang hanya perlu select area dan right click, hanya copy sahaja. Sekali lagi, dengan menggunakan kalkulator saintifik, kita akan mengira menggunakan Theorem Pythagoras. Jawapan yang anda perolehi daripada list tadi, ianya adalah dalam unit millimeter square. Jadi pengiraan kita mestilah di dalam meter square. Jadi korang kena ingat 1 meter square bersamaan dengan 1 juta millimeter square. Jadi daripada list ataupun jawapan daripada list tadi, kita type ataupun kita guna kalkulator kita dan kita perlu convert dahulu dalam bentuk unit meter square. Jadi saya akan bahagikan dengan 1 juta meter square. Kita boleh tukar kepada bentuk yang lebih simple iaitu 10 kuasa 6. Here we go. Dan kita dapat 252.0078 meter square. Dengan menggunakan formula yang saya nyatakan di awal video tadi, keluasan roof floor plan ataupun roof plan kita akan bahagikan dengan cos theta kita adalah 28 degree. Daripada hasil pengiraan kita ini, kita memperolehi 285.50 meter square. Jadi kalau kita compare pengiraan menggunakan bantuan AutoCAD dan juga manual tadi, cuba cek jawapannya. Jadi jawapan yang kita dapat daripada pengiraan zoning secara manual tadi adalah sama dengan pengiraan dengan menggunakan AutoCAD. Jadi anda boleh pilih yang mana satu sesuai dengan anda. Kalau nak guna AutoCAD, pastikan anda familiar dengan AutoCAD. Ianya sebenarnya sangat mudah asalkan korang dah ada dokumen drawing ini dalam bentuk AutoCAD format. Sebagai tambahan, jika korang mengira taking off quantity, korang boleh gunakan format dimension paper seperti ini. Jadi
korang hanya perlu hit equal dan paste answer yang kita dapat daripada list AutoCAD tadi, divide by 10 power of 6. Here we go. Jawapan pun sama. Ini for sure dia lagi cepat dan lagi pantas. Dalam format Excel ini ada dua part yang sangat tricky yang saya suka untuk kongsikan sebagai bonus untuk korang. Pertama adalah pengiraan Theorem Pythagoras menggunakan Excel. Jadi korang kalau tengok di sini, saya punya formula adalah equal roof plan area divide by cos 28 degree dekat sini. Jadi kalau korang nak buat cara ini, korang perlu hit equal roof dekat atas ni divide by cos. Tetapi cos ni tak boleh direct ambil dia punya degree 28 degree, tak boleh. Sebab dalam Excel dia akan baca radian. So korang kena convert radians ni, baru pick dekat sini, close it, enter. Here we go. 285.5 meter square. Trik yang kedua, kenapa apabila saya type saya punya pengiraan adalah cos 28 degree dekat sini, sedangkan dia ada teks TOS dan ada degree dekat hujung ni, dia tetap boleh kira. Alright, so cuba tengok trik saya. Walaupun dekat saya punya Excel adanya tulisan cos dekat depan dia ni, tetapi saya punya nilai sebenar adalah 28 sahaja. Triknya sangat simple. Korang hanya klik dekat sel kita ni, pergi kepada format cell dan dekat numbers, custom, cuba korang tengok saya buat macam mana. So saya akan pakai double apostrophe dahulu, kemudian saya akan type COS, saya space sikit dulu dan barulah saya tutup dengan double apostrophe balik, type kosong dan buka balik dengan double apostrophe. Yang dia punya simbol degree ni korang boleh pergi dekat insert dan ambil simbol, paste sahaja di sini dan close balik dengan double apostrophe. Right, so korang barulah boleh dapat yang macam ni. Jadi kalau contoh saya tukar pergi kepada 10, even saya type 10 degree pun, bila saya enter dia tetap akan mention 10 cos 10 degree. So now saya kembali pada 28 degree. So itu triknya. Sekali lagi, pada korang yang berminat untuk mengira keluasan bumbung ini, saya akan bagi for free drawing AutoCAD ini dalam format CAD ya, dalam format CAD dan juga pengiraan dalam Excel ini dalam bentuk dimension paper formatnya. Korang boleh dapatkan semua dokumen ini di dalam link yang saya sediakan di ruangan komen di bawah. Saya kira itu sahaja dua contoh kaedah mengira keluasan bumbung menggunakan Theorem Pythagoras secara manual dan juga menggunakan AutoCAD. Jadi bagi korang yang mungkin ada cara yang lebih baik, minta tolong kongsikan cara korang di ruangan komen di bawah. Hingga kita berjumpa lagi. Bye-bye.